Hai anak-anak, selamat pagi, selamat dari sahabat semua. Apa kabar anak-anak hari ini? Anti berharap anak-anak semua sehat. Hari ini merupakan sabat yang ke-9, kuartal keempat bagi tahun 2021. Sebelum kita bermula, mari kita berdoa. Ya Bapa, Tuhan kami yang bertahta di kerajaan surga, terima kasih Tuhan kerana memberi kami kesehatan setiap hari. Terima kasih di atas kasih karunia-Mu. Kami memohon agar Tuhan memimpin kami di dalam sekolah sabat online pagi ini. Terima kasih Tuhan kerana mendengarkan doa kami. Semua ini kami serahkan dalam nama-Mu Bapa yang menjadi juru selamat semua kami. Amin. Persembahan istimewa sabat ini ialah dari Gereja SDS Mubah, yaitu Adik Islah. Terima kasih Adik Islah dari Gereja SDS Mubah. Sekarang kita akan memberi masa kepada Anti Sandra untuk memimpin kita dalam aktiviti persediaan. Hai anak-anak, bertemu kembali kita pada sabat ke-9 ini. Saya Anti Sandra dari Gereja SDA Kampung Semebah. Terima kasih kepada Anti Hawa yang telah memberikan kata-kata aluan dan doa pembukaan untuk kita tadi. Sekarang kita akan menonton satu permainan yang akan dimainkan oleh adik-adik dari Gereja SDA Kampung Semebah. Okey, masuk dalam barisan. Berbaris di depan. Muka ke sinilah. Menghadap saya. Okey, sekejap. Sekarang kita akan bermain permainan hadiah Tuhan. Okey. Dengar arahan ya. Apabila saya mengatakan hadiah, anda jangan bergerak sama sekali. Apabila saya mengatakan indah, anda harus bergerak satu langkah ke sebelah kiri. Apabila saya mengatakan Tuhan, anda harus bergerak satu langkah ke sebelah kanan. Sesiapa yang membuat pergerakan yang salah akan disuruh kembali ke tempat duduk. Budak terakhir yang masih berdiri akan mendapat hadiah. Hadiah kita, tada! Okey, sekarang kita mulakan permainan. Kita cuba yang pertama dulu ya. Hadiah. Indah. Semua yang salah. Kita mulakan lagi. Okay. Indah satu langkah ke sebelah kiri. Tuhan satu langkah ke sebelah kanan. Okey, kita mulakan lagi. Kivan di depan. Tak nampak, kamu ke depan. Okey, indah. Hadiah. Tuhan. Tuhan. Hadiah.
Indah. Umang out. Okey. Indah. Indah. Sebelah kiri. Oh, betul. Hadiah. Tuhan. Hadiah. Indah. Hadiah. Tuhan. Indah. Hadiah. Okey. Hadiah. Tuhan. Indah. Hadiah. Given out. Okey, Ruth adalah pemenang. Ruth ambil hadiah tu dan bahagikan bersama-sama dengan kawan-kawan. Okey, semua sudah dapat hadiah. Terima kasih kepada adik-adik yang telah permainan itu tadi. Seronok kan permainan itu? Adakah anak-anak suka permainan hadiah Tuhan sebentar tadi? Anak-anak boleh coba ya. Kalau dilihat dari permainan itu tadi, hanya seorang saja pemenang kan? Tidak semua anak-anak itu mendapat hadiah. Hanya seorang pemenang sahaja yang berjaya mendapat hadiah. Anak-anak suka tak bila mendapat hadiah? Waktu hari jadi ataupun waktu di sekolah kita mendapat tempat pertama di sekolah. Adakah anak-anak rasa anak-anak layak untuk mendapatkan hadiah tersebut? Kalau anti suka kalau diberikan hadiah. Mengapa ya? Baiklah, Tuhan juga telah memberikan kita hadiah. Dia telah menghadiahkan Yesus kepada kita. Itulah hadiah teristimewa bagi kita. Okey, ayat hafalan kita pada Sabat ini ialah ucapan terima kasih kepada Tuhan atas hadiahnya tak terkatakan. Boleh didapati pada 2 Korintius 9 ayat 15. Ayat itu berbunyi begini: syukur kepada Allah kerana karunia-Nya yang tak terkatakan itu. Mesej kita pada hari ini ialah Yesus adalah hadiah Tuhan untuk saya. Okey, anak-anak ikut anti ya. Yesus adalah hadiah Tuhan untuk saya. Baiklah, setakat itu aktiviti persediaan kita pada Sabat ini. Saya serahkan kepada Aunty Helen untuk pelajaran Alkitab. Hai, selamat pagi dan selamat hari Sabat. Bertemu lagi bersama Aunty Helen pada Sabat yang ke-9 ini. Okey, Aunty akan membawakan satu lagi pelajaran Alkitab yang bertajuk Panggil Aku yang Diberkati. Okey, Aunty akan teruskan ya. Hari itu hari yang biasa, seperti hari-hari yang dilalui oleh Maria. Maria bangun saat matahari terbit dan pertama-tama dia akan membantu menyiapkan makanan pagi dan kemudian dia akan mengambil air, memetik buah ara, menenun bulu domba dan mengurus taman. Tentu saja banyak makanan yang perlu disiapkan. Dan jika hari itu berjalan dengan lancar, dia akan menggunakan masa yang ada untuk merancang perkahwinannya bersama Yusuf. Dia memerlukan banyak masa untuk merancang. Masa yang digunakan untuk mengumpul benda-benda supaya dia dapat menghiasi rumah bersama Yusuf selepas perkahwinannya nanti. Kemudian, tiba-tiba entah dari mana seorang malaikat berdiri di hadapannya.
seolah-olah malaikat itu sudah lama berada di sana. Maria tidak bingung melihatnya, dan perkataan yang keluar dari mulut malaikat itu bahkan lebih aneh daripada kehadirannya di sana. Salam, dia berkata. Hai, kamu yang dikaruniai Tuhan. Tuhan menyertai kamu. Apa? Pikir Maria. Saya sangat dikaruniai. Tetapi mengapa saya? Apa yang telah saya lakukan? Kata Maria. Malaikat itu segera meyakinkan, jangan takut wahai Maria, sebab kamu akan beroleh kasih karunia di hadapan Tuhan. Sesungguhnya nanti kamu akan mengandung dan akan melahirkan seorang anak laki-laki, dan hendaklah kamu menamai dia Yesus. Ia akan menjadi besar dan akan disebut anak Tuhan, ya, anak Tuhan yang maha tinggi. Dan Tuhan Allah akan mengaruniakan kepadanya takhta Daud, bapa leluhurnya, dan ia akan menjadi raja atas kaum keturunan Yakub sampai selama-lamanya. Dan kerajaannya tidak akan berkesudahan. Maria berasa bingung, karena bingung. Ini anehlah, saya tidak menyangka mengandung seorang anak laki-laki, nama dia Yesus, takhta Daud, kerajaan tidak berkesudahan. Semua ini amat mengejutkan Maria. Tiba-tiba dia merasa perlu untuk duduk. Dia terlampau berfikir, kepala pening dan dia perlu duduk. Tapi saya belum berkawin, kata Maria. Bagaimana saya dapat memperoleh seorang anak? Jawab malaikat itu, Roh Kudus akan turun atasmu, dan kuasa Tuhan yang maha tinggi akan menaungi kamu. Sebab itu anak yang kau lahirkan itu akan disebut kudus, anak Tuhan. Maria tidak dapat berkata lagi. Apakah yang harus dijawab kepada Mesias seperti itu? Aku adalah hamba Tuhan. Maria akhirnya berkata-kata dengan suara perlahan. Jadilah padaku menurut perkataanmu. Dan dengan itu malaikat itu hilang. Kemudian Maria mengambil waktu untuk berfikir. Hari berlalu seperti biasa. Dan ada kalanya berubah menjadi luar biasa. Hidupnya dan juga dunia ini tidak menjadi sama lagi. Tuhan akan memutuskan anaknya ke dunia melalui dia sebagai ibu. Anak itu akan bertumbuh dan menyelamatkan umatnya dari dosa. Dia akan mendirikan kerajaan kebenaran dan tidak akan pernah berakhir. Dan dia akan menjadi ibu kepada anak itu. Betapa satu penghormatan yang besar Tuhan berikan kepadanya. Melalui dia, Tuhan akan memberikan pemberian terbesar yang boleh difikirkan kepada semua orang. Mulai saat ini, semua generasi yang menyebutku dan diberkati karena seorang yang agung telah melakukan hal-hal yang besar bagiku. Tetapi ada satu hal yang dia tahu. Kelahiran ini nanti adalah satu pemberian terbesar yang pernah ia peroleh. Oke anak-anak, begitulah tadi akhirnya pelajaran Alkitab. Dan nanti akan memberitahu message sahabat ini. Dengar ya anak-anak, Yesus adalah pemberian Tuhan kepadaku, ya. Dan untuk ayat hafalan kita pada sahabat ini, nanti akan lakukan satu gerak-geri yang akan diikuti oleh anak-anak semua, ya. Oke, dan baik. Angkat tangan
lihat ke atas. Syukur kepada Allah. Sentuh tapak tangan kiri dan sentuh tapak tangan kanan. Semula, syukur kepada Allah karena kasih karunia-Nya. Angkat tangan, lihat ke atas, gelengkan kepala seolah tidak percaya. Alright? Semula. Syukur kepada Allah kerana kasih karunia-Nya yang tidak terkatakan. 2 Korintius 9 ayat 15. Itu adalah ayat untuk kita pada Sabat ini. Dan untuk perumusan kepada pelajaran Alkitab kita pagi ini, Anti akan bawa 2 orang anak muda, yang akan melakukan sedikit aktiviti ringkas dan mudah supaya anak-anak di luar sana memahami tajuk pelajaran Alkitab yang baru Anti sampaikan tadi. Sudah bersedia? Kalau sudah, di depan Anda berdua ada 6 keping kertas. Jadi dapatkan 3 keping kertas seorang satu. Jadi sekarang saya akan bacakan soalan dan buka kertas tu dulu. Dan soalan pertama, siapa yang dapat soalan pertama nanti angkat tangan. Bagaimanakah perasaan Anda jika seorang malaikat tiba-tiba muncul di hadapan Anda? Sebab apa jawapan kamu? Terkejut, sedikit takut. Terkejut dan sedikit takut. Soalan yang kedua. Mengapakah Maryam merasa susah hati? Dia akan mengandung tanpa berkawin. Yang ketiga. Apakah berita yang dibawa oleh malaikat itu kepada Maryam? Maryam akan mengandung dan melahirkan anak laki-laki. Soalan keempat. Apakah yang istimewanya tentang bayi yang akan dilahirkan oleh Maryam? Anak Tuhan dan akan diberikan takhta kerajaan tidak akan berkesudahan. Yang kelima. Apakah hadiah yang diberikan Tuhan kepada Maryam? Tuhan mengutuskan anaknya melalui Maryam. Yang keenam. Apakah hadiah yang diberikan Tuhan kepada Anda? Ada keluarga yang baik dan tubuh badan yang sehat. Jadi sekarang begitulah tadi aktiviti dan soalan, aktiviti di mana soalan dan jawapan untuk anak-anak lebih memahami pelajaran Alkitab kita pada Sabat ini. Untuk mesej kita pada Sabat ini, Anti akan sebut dahulu, kemudian kamu akan sebut selepas Anti ya. Yesus adalah hadiah Tuhan untuk saya. Bersama lagi dengan Aunty Helen dalam bahagian mengaplikasikan pelajaran. Dan untuk bahagian ini, kita akan melihat satu gerakan tangan yang mudah yang akan dilakukan oleh 2 orang adik kita, iaitu Caroline dan juga Rodelia. Yesus adalah pemberian Allah kepadaku. Aku bersyukur kerana Dia mengasihi aku. Aku bersyukur kerana Dia melindungi aku. Ya, mudah kan? Aktiviti pergerakan tangan yang dilakukan oleh adik Caroline dan juga adik Rodelia. Dan untuk mengakhiri aktiviti kita dalam mengaplikasikan pelajaran, kita sebut lagi ataupun kita bacakan lagi mesej kita pada Sabat ini, iaitu Yesus adalah hadiah Tuhan
untuk saya. Kita ulang, Yesus adalah hadiah Tuhan untuk saya. Dan itu saja dari Anti pada sahabat yang ke-9 ini. Dan untuk activity craft, seperti biasa pada sahabat-sahabat yang lepas, Anti serahkan kepada Aunty Mary. Aunty Mary, persilakan. Hai anak-anak semua, saya Aunty Mary. Kali ini Aunty akan berkongsi video pendek cara-cara membuat beg kertas daripada kertas membalut hadiah. Selamat mencuba anak-anak semua. Bye! Terima kasih kepada Aunty Mary karena telah mengajar craft yang sangat menarik. Anak-anak tentu gembira kan? Baiklah anak-anak, Aunty ada soalan untuk anak-anak. Mengapakah anak-anak mahu memberikan Yesus sebagai hadiah kepada seseorang? Bagaimanakah anak-anak akan memberikan anugerah ini kepada seseorang? Mengapakah Yesus sebagai anugerah adalah lebih baik berbanding anugerah-anugerah yang lain? Anak-anak, kita semua tahu jawapan di setiap soalan itu kan? Yesus sangat baik. Dia senantiasa ada di setiap masalah kita. Dia juga senantiasa memberi kita kasih karunia. Kita sendiri dapat merasakan kehadiran Yesus dalam hati kita. Jadi, sekarang mari kita sebut mesej ini bersama-sama. Yesus adalah hadiah Tuhan untuk saya. Minggu ini, minggu terakhir Aunty dengan anak-anak semua tahu. Aunty akhiri sekolah sahabat ini dengan meminta adik kita Kristiana Imelda untuk berdoa. Hai, saya Kristiana Imelda dan Steve. Saya akan berdoa penutupan sahabat pada hari ini. Ya Bapa Tuhan kami yang berkuasa, kami mengucap syukur pada dan berterima kasih karena memberikan Yesus sebagai hadiah, yakni hadiah yang terbesar. Kami akan selalu bersamamu Tuhan setiap hari. Terima kasih atas karunia-Mu Tuhan. Kami sudahi doa ini dengan nama-Mu Tuhan Yesus yang menjadi juru selamat semua kami. Amin. Amin.